Assalamualaikum semua. Hari ini kita akan melihat navigation ataupun navigasi di dalam Flutter. Navigasi ataupun navigation digunakan untuk membuka page atau laman baru. Jadi kita akan menggunakan kelas navigator untuk mengelola ataupun mengambil kira mengenai stack navigasi kita. Di dalam kelas navigator ini terdapat dua function yang penting, iaitu push untuk membuka halaman baru, membuka page baru, ataupun pop untuk mengeluarkan page tersebut. So kalau anda lihat di universiti ada mata pelajaran data structure and algorithm, DSA. Yang itu di situ kita ada satu data structure yang dinamakan stack. Jadi navigator digunakan konsep yang sama seperti stack. Kita akan nampak method push. Push maksudnya memasukkan page ke dalam navigation stack. Dan kita kalau nak keluarkan dari stack, kita akan gunakan method pop. Dan pop ini menggunakan konsep LIFO, iaitu last in first out. Jadi konsep navigator adalah konsep yang sama seperti konsep stack di dalam mata pelajaran data structure and algorithm. So cara kita akan lihat step atau langkah untuk membina page baru, laman baru. Setiap laman baru diletakkan di dalam sebuah file baru dan file-file ini akan diletakkan di dalam folder widgets. Anda akan membina struktur file menggunakan stateless ataupun stateful dan setiap file mempunyai scaffold tersendiri. Gunakan metod navigator.push atau navigator.pop untuk pergi dari satu laman ke laman yang lain. Dan akhir sekali, sekiranya anda memanggil sesuatu file, laman tersebut perlu diimport di dalam file yang memanggil. Jadi saya akan tunjukkan demo bagaimana untuk buat page baru. Saya sudah buka Android Studio. So ini kod asas kita. Biasanya kita buang seperti biasa. Saya selalu tunjuk untuk buangkan page 30, line 38 ke bawah dan line 16 ke 30. Jadi kita buangkan line 38 ke bawah dan line 16 ke 30. Biasanya kita akan buat stful ataupun stress di main.dat. Tetapi untuk kali ini, seperti mana yang saya tunjukkan dalam langkah, kita akan buat folder baru dan nama folder tersebut adalah widgets. So cara dia, right click di dalam lib, new directory, dan directory tersebut namakan dia widgets. Di dalam directory tersebut, kita akan buat, bila kita bekerja dengan multiple page ataupun app yang banyak laman, setiap laman kita akan buat satu file baru. Contohnya, new.file. Saya akan buat satu file yang dinamakan home.dat dan satu lagi file dinamakan detail.dat. So right click, new.file, detail.dat. Kemudian apa yang langkah seterusnya mengikut slide saya, kita akan bina page stateless ataupun stateful mengikut keinginan kita. Saya nak tunjuk contoh yang simple, iaitu ada button di page pertama dan page kedua ada teks. Jadi untuk kedua-duanya saya akan buat stateless. Apa yang perlu dibuat terlebih dahulu ialah untuk pindahkan import Flutter material ini ke dalam page-page berikut. So page pertama contohnya home.dat kita pindahkan, page kedua detail.dat pun kita pindahkan juga. Untuk kedua page ini saya akan ikannya stateless. Yang page pertama saya namakan dia home page dan page kedua saya akan namakan dia detail page. Saya akan pergi ke home.dat dan di dalam home.dat saya akan bina scaffold. Setiap page perlu ada scaffold tersendiri. Saya akan bina scaffold di page pertama. Saya akan ada app bar, title, text, first page. Page pertama. Di dalam body, saya hanya akan buat baby. Saya akan buat satu teks simple. Teks simple. Ini adalah page pertama. Page pertama tersebut saya letakkan dia di dalam kolom dan kolom tersebut saya akan centerkan dia.
Kemudian saya akan buat satu lagi button di sini, elevated button, on press. Dan di dalam button ini saya ada teks pergi ke page kedua. Pergi ke page kedua. Right. Nanti kita akan buat button untuk navigasi. Saya akan buat perkara yang sama di page kedua. So di dalam page kedua iaitu detail.dat, saya sudah ada stateless. Saya akan gantikan dengan scaffold. Scaffold tersebut ada app bar title kepada app bar adalah page kedua, page 2. Dan page 2 akan mempunyai body, text. Right. Ini adalah page kedua. Dan teks tersebut saya akan bina dalam kolom dan saya akan centerkan dia. Saya akan bina satu lagi button di sini, elevated button, on press. Di dalam elevated button ini saya akan namakan dia pulang ke page terdahulu. Pulang ke page terdahulu. Jadi dua page saya sudah terhasil. Kalau nak run, biasanya kan kita akan ubah di dalam main.dat. Di dalam main.dat biasanya kita akan bina function di sini, tetapi function tersebut sekarang berada di file lain. Jadi apa yang kita lakukan, kita hanya perlu tulis nama file tersebut, iaitu homepage, open close bracket. Akan ada error di sini, tapi tak apa, klik pada nama file dan tekan alternate enter. Terus boleh tulis import library widgets home.dat. Right? Jadi bila dah buat itu, error akan hilang dan seterusnya bila kita run aplikasi ini, kita boleh lihat page pertama muncul. Okey, so ini adalah page pertama. Sekarang saya akan tunjukkan kod untuk buat navigasi untuk pergi ke page kedua. Jadi saya berada di home.dat. Di dalam home.dat, kod dia adalah navigator.push. Navigator.push. Dia punya argumen pertama adalah contact dan argumen kedua adalah material page route.builder. Argumen dia adalah contact. Seterusnya kita terus panggil page kedua iaitu detail page. Right? Jadi ini adalah cara untuk membina link dari page pertama ke page kedua. Page ini akan merah, di mana yang kita boleh buat seperti tadi, alternate enter, import library detail.dat. Import page detail.dat. Right? Jadi bila saya dah buat begitu, bila kita lihat application kita, bila kita lihat aplikasi kita, bila saya tekan button, dia akan pergi ke page pertama, page kedua, dan akan ada button back terus di atas ya. Page kedua, button back, page kedua, button back. Sekarang saya nak aktifkan button ini. Bila saya aktifkan button ini, saya ingin pulang ke page kedua seperti mana yang saya terangkan di dalam nota. Untuk pulang ke page pertama semula, kita akan menggunakan navigator.pop seperti data structure algorithm stack. Alright, so navigator.pop hantarkan konteks sebagai argumen pertama. Jadi bila sudah boleh lihat. Jadi kita boleh pulang ke page dahulu, pergi ke page kedua. Pulang ke page dahulu, pergi ke page kedua. Baik, sekian video untuk kali ini. Semoga berjumpa di video yang akan datang.